ayo. Aduh, cetak loka. Kasihan di mamam, apa ini ditangkap apa ikan nang. Yuk. Kesini, jangan ke sana. Woi. Ini nah. Di ayo. Mantap lo. Yuk sini Ling, putara ling-lingnya. Terkah. Itu bakawan. Tari ling-ling ya daripada kada hiburan. Tuh kawan, tuh. Di udak-udaknya, rasaan di udak. Sumpit merajuk sudahnya, nyangit. Itu yang kuharap ikan makan kiki kuki kaki kuku aling-ling putar aling-ling. Halo selah kawan, halo sebanar, aduh kawan. Jika melakasi cari mamaknya, padahkan suruh makan umpan. Mau odeng kemana-mana ikan. Ayo ke sini, kuku. Ngajak ribut ini. Orang nariknya ke sini, ayo. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya Allah, lelah sedih. Sini. Alhamdulillah. Kakekku.
babon kawan. Babon kalah ini. Lain. Kelas biasa aja. Waduh. Hampir babon bang. Hampir babon. Ini lagi ayo lanjut, jangan lama-lama. Belakangan ayo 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 kawan, ayo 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 ayo. Oh kayak gitu bah. Alhamdulillah. Hasil sangkot, ditambuh boleh sidin. Oh iya mereka. Oh, iya mantap. Astagfirullahaladzim, potong boleh ini. Ayo, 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 betedahnya, datang matamin ya. No. Oh, alhamdulillah. Ditegoknya kawan, paksa menggunakan alat pengoperasinya. Setrek rupanya kawal. Nah, trekol. Setrek.
Langsung kontan. Aling-ling. Ya Allah. Kontan sih. Ayo kamu cari mama bapaknya. Yuk. Mama bapaknya nangis kena. Kom. Som. Perasaan hendak merokok aku ditutupnya. Ayo am. Ayo. Aduh, cetak loka. Kasihan di ngomong apa ini, ditangkap apa ikan nang. Yuk cari maaf. Gitu bah. Jangan main-main, langsung dimakan aja. Mantap. Dasar. Ayo lepas. Ayo nyangkut. Ayo sini Bang. Sini. Ditangkapnya. Ini kawat teh hereng. Locot. Ayo. Halus barang. Ya ampun. Ini kehalusan kawan. Nih kehalusan, cari mamanya bapaknya. Kena. Ayo. Alhamdulillah babon kawan. Yo, mantap. Ayo, makan langsung. Kontan. Aduh. Ayo manis. Ayo meliuk-liuk. Ayo. Ada berikit kawan. Ayo langsung kontan lagi. Ayo kontan. Kayak gitu bah. Ayo. Sini.
kawan-kawan, ayo ke sini. Strike kawan, babon.